Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat petang. Uh, selamat berhujung minggu. Selamat hari Ahad. Okey insyaAllah esok kita akan mulakan balik hari kita dan minggu kita dengan lebih produktif. So Alhamdulillah saya dapat persiaran. So hari ini saya nak kongsikan tentang menopause dan tanda-tanda menopause. So sekejap ya saya kongsi artikel. So sebenarnya bila saya kongsi artikel ni sebab uh, anything to do a little bit with medical related because ke uh, kita bukan doktor dan sebagainya. So saya hanya ingin menyebarkan maklumat. Jadi banyaknya ialah I memang pakai uh, a artikel-artikel lah daripada doktor untuk support saya. Right. So sekejap Okey, boleh nampak. Okey. Okay. Alright, so kita nak cakap tentang uh, menopause. So ini senang je saya jumpa di apa ni uh, apa uh, harian metro raikan kehadiran pasal menopause. Okay. So um, apa itu menopause lah uh, to begin with. Okey so menopause ni adalah uh, dia bukan penyakit sebaliknya adalah satu petanda kepada wanita yang mereka tidak lagi subur okey so ia akan berlaku apabila pusingan pusingan haid berhenti setidak-tidaknya dalam tempoh 12 bulan secara berterusan dan pada masa ini ovari tidak lagi menghasilkan estrogen dan progesteron dalam kata lain selepas memasuki fasa menopause kemampuan reproduksi wanita akan berakhir. Okey. So bermaksud menopause ni adalah kita dah tak mengeluarkan telur lah. Okey kita dah uh, kata putus head. Uh, kita dah tak mengeluarkan telur dan tidak ada orang kata kemungkinan akan hamil lah. Okey so dalam tempoh itu um, technically bagi saya Um, wanita kan uh, Jadi jika ingin menghargai uh, Waktu kita masih subur uh, Jika puan-puan Mampu dari segi kesihatan Dan kewangan bersalinlah Beranaklah ramai-ramai uh, okay? Sebab nanti kita akan rasa Macam uh, sayang eh? Sebab uh, bila kita sudah menopause Memang kita tak mampu lagi untuk hamil Jadi jika puan-puan uh, ha, um, Jika puan-puan uh, Ada kemampuan dari segi kesihatan dan kewangan saya galakkan untuk melahirkan anak uh, melahirkan anak seramai yang boleh mengikut kemampuan dan uh, ni ya dan kesihatan kerana um, itulah um, tugas hakiki seorang wanita cumanya bila kita sudah putus haid dan mungkin tidak ada lah, okey peluang untuk hamil uh, okey so sebelum put uh, so lazimnya menopause berlaku pada usia ah uh, wanita berusia 52 tahun namun ada yang dah, uh, berhenti lagi awal. Uh, dalam tapi kebiasaannya uh, wanita Malaysia about 45 ke 52 tahun. Okey dan ada juga yang uh, mengalami penyakit sakit puan dan akibat dibuang rahim dan sebagainya mereka lagi awal uh, putus haid. Okey. So sebelum putus haid wanita akan melalui fasa peralihan yang dikenali sebagai premenopause yang membuatkan mereka berasa panas dan kurang selesa. So bayangkan eh kalau kita um, okay, eh, kalau kata ya kita um, mendapat hit yang pertama pada usia 12 tahun dan kemudian kita akan um, mendapat putus hit pada usia 52 tahun. So uh, period ni ataupun hit ni dah dengan kita 40 tahun. Right so it's uh, apa it's our best friend lah kan. So akhirnya uh, dia pun juga perlu uh, berhenti daripada mengeluarkan Uh, orang kata uh, telur untuk hamil. Okay. So uh, menjelaskan lebih lanjut, okay, menurut pakar perbidanan dan sakit Puan Pah, Pah, Pusat Pakar Perubatan Seri Kota Kelang, Dr. Vinodini Dini Baskaran. Okay. Okay. Di uh, barat, gejala peralihan boleh mengambil masa sekitar 7 hingga 10 tahun. Namun, namun di Malaysia berbeza uh, apabila pre-monopause hanya berlaku dalam tempoh 3 ke 5 tahun saja. Okay, right. So gejala menopause sudah dirasai wanita beberapa tahun menjelang menopause. Walaupun ada pendapat mengaitkan simptom menopause yang panjang dengan kanser payudara, tiada kajian menunjukkan uh, kebenarannya mungkin disebabkan pengambilan ubat hormon dan bukan faktor pre-menopause itu sendiri. Okay. So jelas dokter Vinodini wanita di Barat mengalami simptom yang lebih teruk berbanding di negara, di negara ini yang berkemungkinan disebabkan pemakanan dan gaya hidup. Okey. So memang benar pemakanan dan gaya hidup dan genetik turut mempengaruhi gejala menopause sehingga ada wanita takut untuk melalui saat ini sebelum menopause kerana tidak mahu berhadapan dengan rasa panas dan beremosi. Okey. Namun semua ini boleh dirawati menerusi rawatan hormon. Okey, yang bersifat sementara. Okey. So terdapat beberapa gejala yang kita nak kenal pasti. Okey, yang pertama ialah haid tidak teratur. Okey, perubahan aliran haid seperti datang lambat atau terlepas beberapa bulan adalah petanda utama menopause. Namun jangan terus membuat andaian yang ia adalah menopause, sebaliknya bertemu doktor untuk menjalani pemeriksaan. Ini kerana ada juga ya haid yang lambat Disebabkan oleh kehamilan jika uh, pasangan ini adalah uh, aktif lagi kan? Ah, Okey. So kedua ialah rasa panas dan kesukaran untuk tidur. Rasa panas boleh menyebabkan wanita berpeluh pada waktu malam terutama ketika tidur. Ia berlaku secara tiba-tiba menyebabkan kemerahan pada muka dan leher. Keadaan ini menyebabkan wanita suka tidur dan biasanya berlaku semasa tahun pertama selepas haid yang terakhir disebabkan perubahan hormon dalam badan. Okay, right. So yang ketiga ya, apa tanda-tanda dia perubahan dalam uh, para cetak perusahaan salur, saluran Peranakan wanita. Penurunan tahap estrogen menyebabkan dinding parut semakin nipis dan kering. So ini menyebabkan ketidakselesaan semasa bersama ataupun mungkin akan rasa sakit. So jangan bimbang, boleh bertemu dengan doktor untuk mendapatkan nasihat dan ubat-ubat tertentu yang sesuai. Okay. So yang keempat ialah masalah kencing. Gejala premenopause menyebabkan wanita terpaksa membuang air kecil lebih kerap dari biasa. Okay. So, hilang kawalan pada pundi kencing juga boleh menyebabkan air kencing uh, bocor, terutama semasa bersenam, batuk dan bersin. Okay. Yang kelima ialah emosi yang tidak stabil. Okay, wanita yang menghampiri premenopause akan merasakan jiwa mereka diabai, kurang kasih sayang, mudah marah dan meracu. So, ini disebabkan perubahan... Hormon menyebabkan berlakunya gangguan terhadap emosi. Right? Okay, so kemudian perubahan kulit dan rambut. Okay, paling ketara, ialah uh, paling ditakuti tidak lah ya wanita dalam proses penuaan pada wajah mereka. So seiring pertambahan usia menyebabkan penurunan jaringan lemak yang menyebabkan kulit lebih kering dan tipis. Berkurangnya estrogen juga menyebabkan rambut lebih rapuh dan kering. Elak menggunakan produk perawatan rambut dengan bahan kimia yang terlalu banyak kerana boleh mengakibatkan kerosakan rambut. So jelas Dr. Vino Dini lagi bagi mengurangkan gejala menopause, doktor biasanya akan memberikan rawatan hormon bagi melegakannya. Namun ia tidak boleh diambil dalam tempoh yang panjang bagi mengelakkan masalah kesihatan. Okey, sebab itu Doktor menasihatkan wanita bertemu dengan pakar untuk mendapatkan nasihat elak mengambil ubat yang mungkin boleh membuatkan simptom bertambah buruk. Ha ah, okey so ini yang kita nak tahu tanda dia. Okey so uh, apa macam mana pula menopause dan kaitan kanser payudara walaupun tiada bukti menunjukkan gejala premenopaus yang panjang menyebab kanser payudara Dr. Bidonji ini menasihati wanita supaya cakna terhadap kesihatan mereka ini kerana statistik menunjukkan satu daripada sepuluh wanita boleh mendapat kanser payudara disebabkan genetik dan amalan gaya hidup yang kian berubah namun satu perkara yang mampu memberikan nafas baru dalam kalangan pesakit kanser payudara apabila ia dikategorikan barah yang mampu dicegah Menerusi pemeriksaan awal, okay, alright. So uh, bagi wanita perimenopause, uh, mereka perlu menjalani pemeriksaan dua tahun sekali uh, untuk uh, pada usia lima puluh ke lima puluh sembilan tahun, okay. So boleh buat pemeriksaan sendiri, boleh buat ujian mammogram, okay, uh, dan uh, ini semua apa perlu perlu konsult dengan doktor, okay. So ini yang kita kena alert lah. Uh, ha, right. Okay, so tip menghadapi menopause. Pertama, okay, so wanita hamil ni, ini ni bukanlah masuk untuk bersedih dan sebagainya sebaliknya meraihkan fasa baru dengan lebih tenang dan bahagia. Okay, so dalam tempoh menopause tak perlu bimbang tentang gejala hit atau kehamilan. Maksudnya bolehlah nak solat sebanyak masa, mengaji dan sebagainya. Ya. Oleh itu, setiap wanita perlu meraihkan fasa menopause bagi meneroka keseronokan dan kegembiraan serta mengisi dengan pelbagai perkara positif. Ia juga masa untuk menjaga kesihatan dengan betul dan mengamalkan gaya hidup sihat. Ya, yeah, gaya hidup sihat. So, makan makanan yang sihat dengan membanyakkan sayur-sayuran dan buah-buahan. Senaman harian tidak hanya di gym, boleh dilakukan di rumah. Minum banyak air kosong untuk lembapkan kulit. Okey, dah buat rancangan untuk waktu bersama suami dan bertemu doktor sekiranya ada sebarang masalah. Okey, so saya stop sharing. Right so baik okay, so uh, menopause itu adalah fasa baru untuk wanita yang dah putus head ok dia kita bukanlah masa untuk kita nak bersedih dan sebagainya uh, dan uh, period ni pun dah 40 lebih tahun ya, dengan kita right so maksudnya uh, keupayaan untuk hamil tu mungkin tidak lagi jadi prioriti so ni adalah masa untuk menumpukan kepada menjaga kesihatan dengan lebih baik dan juga menjaga ibadat dengan lebih baik. okey so kita kena tengok the beauty side of this. Okey so Allah dah terlalu banyak memberikan kita apa kata rahmat dan kemudahan dia dari segi kita mendapat hit uh, yeah, setiap bulan. Uh, okey dan kita berupaya untuk hamil dan melahirkan So saya nak ucapkan tahniah dekat kepada semua wanita. Okey, so cabaran kita bukan sedikit, tapi kita berjaya harungi. Okey, so jika ada tanda-tanda um, pre apa pre menopause dan sebagainya yang mungkin kita tak boleh nak cope dengan kesan-kesan uh, tu, lebih baik berjumpa dengan pakar. Okey, right. So thank you. Itu saja nak pesan petang-petang ahad ni. So memang uh, apa? Kalau nak kira back to back meeting tu memang tak sempat je Jadi apa pesanan saya sebelum saya akhiri live ni First and foremost is about vaccine to uh, pregnant mothers uh, And also um, lactating mothers uh, Walaupun ini adalah pilihan tapi um, saya berpendapat okay, um, Kita tak tolak faktor ajal itu Tetapi ikhtiar untuk memastikan ibu Uh, ibu hamil yang terkena jangkitan tu mungkin kurang uh, berisiko tinggi. Uh, okay, right. Itu, itu yang kita nak. Right. So, lepas tu boleh walk in saja ke semua PPV. Uh, dah pastikan bawa dokumen. Ya, yeah. dokumen yang selalu diminta ialah IC dan buku merah. Uh, kalau ada surat doktor, bawa sekali. Kalau boleh berteman. Uh, janganlah datang seorang-seorang ya, ibu hamil. Okay, so pergi ke uh, apa PPV untuk dapatkan vaksin okey tempoh terbaik adalah between 14 ke 33 minggu Walau bagaimanapun puan boleh berbincang dengan uh, doktor puan uh, jika awal lagi atau lambat lagi okey so insyaallah uh, kita ikhtiar so kemudian um right uh, okay. so kami mengenakan program fitness post birth untuk kembali langsing dan sihat selepas bersalin. Uh, program ini adalah direka untuk ibu yang selepas tamat tempoh berpantang yang mereka hendak perbaiki mana-mana bahagian badan lah. So ibu hamil, uh, ibu selepas bersalin ni apa bahagian yang dia nak kena baiki tu. Uh, so biasanya ialah perut, punggung, kaki, lengan okay, dan uh, apa uh, dan dada dan sebagainya. Okey ini adalah uh, untuk mem mengembalikan uh, keyakinan mereka dan melakukan senaman yang betul dengan uh, pakar uh, fitness yang betul. Uh, so program ini adalah program atas talian dan program ini uh, adalah dalam sesi satu ke satu. So maksudnya apa apa pelanggan dengan uh, fitness course sahaja. Ah, uh, so di samping uh, mereka uh, exercise yang sepatutnya yang yang sesuai juga uh, fitness coach akan pantau uh, plan pemakanan. Okay, so untuk mengembalikan balik tenaga kepada ibu-ibu selepas berpantang. So I think itu saja untuk saya dari hari, uh, untuk saya ya hari ini. So please take care, stay safe, uh, stay strong. Okay insyaallah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.